Askar Watania merupakan satu pasukan simpanan di dalam Tentera Darat Malaysia yang dahulunya dikenali sebagai Pasukan Simpanan Tentera Darat, PSTD. Askar Watania merupakan benteng kedua di dalam pertahanan dan di dalam perkhidmatan Tentera Darat Malaysia. Sejajar dengan dasar pertahanan negara masa kini, Markas Angkatan Tentera Malaysia telah mengeluarkan konsep Angkatan Simpanan keseluruhannya serta menggariskan peranan dan tugas Pasukan Simpanan Angkatan Tentera. Konsep yang telah digariskan oleh bahagian Pasukan Simpanan Markas ATM itu juga menetapkan bahawa PSTD akan mengandungi dua komponen, iaitu Simpanan Angkatan Tetap SAT dan juga Simpanan Sukarela atau juga disebut di bawah Seksyen 195(1) Akta Angkatan Tentera 1972 sebagai Askar Watania Malaysia. Dengan itu, peranan dan tugas yang digariskan untuk PSTD adalah juga merupakan peranan dan tugas Askar Watania. Menyentuh berkenaan sejarah ringkas pasukan ini, Pasukan Sukarela yang pertama ditubuhkan di semenanjung tanah Melayu adalah di Pulau Pinang, iaitu Penang Volunteers, dan kemudiannya telah diikuti oleh negeri Johor, Kedah, Kelantan dan juga negeri-negeri Melayu bersekutu yang lain. Di negeri-negeri Melayu bersekutu ditubuhkan Malay States Volunteer Rifle MSVR yang terdiri daripada orang Eropah, Cina, Melayu dan juga Serani. Selepas itu, penggabungan di antara Malayan Volunteer Infantry dan Malay State Volunteer Regiment dilaksanakan serta dinamakan Federal Malay State Volunteer Force FMSVF. Perang Dunia Pertama telah menjadi faktor yang menggerakkan penubuhan Volunteer Corps di negara ini daripada gagasan MVF, dan inilah sejarah Pasukan Sukarela sehinggalah tertubuhnya Pasukan Pertahanan Tempatan Local Defence Corps, Home Guard serta Regimen Askar Watania, dan gabungan organisasi tersebut telah dikenali sebagai Pasukan Simpanan Tentera Darat. Maka, pada tahun 1952, kerajaan telah memperkenalkan konsep kerahan tenaga melalui penguatkuasaan National Service Ordnance apabila Home Guard dibubarkan di dalam tahun 1958. Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu telah memperkenalkan konsep Askar Watania pada 1 Jun 1958. Askar Watania ditubuhkan secara rasmi. Perubahan demi perubahan telah dilaksanakan terhadap Askar Watania untuk mengemas kini dan memantapkan Angkatan Tentera Malaysia mengikut keperluan masa. Jika ada yang berminat untuk menyertai Pasukan Askar Watania, admin ada menyediakan link pengambilan dan sumber rujukan di bawah. Semoga ianya memberikan manfaat buat anda.